Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Siti Suhana binti Jaimon 19BI 03002. Dalam video pendek ini, saya akan berkongsi kepada anda mengenai psikologi Nabawi. Dalam sirah Nabawi disampaikan bahawa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merupakan seorang pendidik yang agung. Beliau juga menerapkan prinsip-prinsip pendidikan dengan sebaik-baiknya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat lemah lembut kepada siapa saja, tetapi Rasulullah juga menerapkan hukuman pada sebahagian sahabatnya yang melakukan kesalahan untuk memberikan efek jera, tetapi tidak meninggalkan efek dendam di hati para sahabat. Oleh itu, saya akan menceritakan 3 cara Nabi memberitahu kesalahan seseorang menggunakan psikologi. Cara yang pertama adalah Nabi memberitahukan kesalahan dengan pengarahan. Contoh, orang tua sebagai pendidik dalam keluarga sangat memiliki peranan besar dalam membentuk karakter anak-anak dalam keluarganya. Dalam hal ini, tentunya akan berkaitan dengan bagaimana cara memberitahukan kesalahan kepada anak-anak. Kelemah lembutan dan kasih sayang dapat mendatangkan manfaat dibandingkan dengan memberi sikap keras, kasar dan bengis. Kerana ketika anak melakukan kesalahan kemudian ditegur atau diingatkan dengan cara yang lemah lembut dan penuh kasih sayang, justru akan membuat sang anak tadi menjadi kagum dengan orang tua, sehingga pemberian arahan atau nasihat yang diberi orang tua tadi akan dimaknai dengan hal yang positif dan perasaan nyaman kerana tidak ada perasaan takut, sehingga arahan yang diberikan akan mampu memperbaiki kesalahan anak-anak. Cara yang kedua, Nabi memberitahukan kesalahan dengan ramah tamah. Abdullah Nasih Ulwan menjelaskan dalam kitabnya, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan sikap ramah dan santun kepada terlebih lagi anak dengan mendahulukan orang yang lebih dewasa. Dikisahkan ketika ada seorang ataupun anak muda duduk di sebelah kanan Rasulullah. Kemudian pada saat itu memberikan minuman, Rasulullah meminta izin kepada anak-anak muda dengan ramahnya untuk mendahulukan memberi minum kepada orang yang lebih tua yang berada di sebelah kiri Rasulullah kepada ketika itu. Jadi, sikap ramah ini perlu dibiasakan dalam kehidupan seharian supaya masyarakat tumbuh dengan peribadi yang baik. Sikap ramah juga harus diajarkan lebih-lebih lagi kepada anak-anak supaya mereka boleh bersikap ramah kepada orang lain. Jadi, sikap ataupun respon kita yang ramah tadi akan diingati oleh mereka yang mendengar walaupun ketika mereka berbuat salah. Jadi hal ini dapat menjadikan masyarakat ataupun orang tadi memahami kesalahan yang dilakukan, sehingga mereka sendiri akan berusaha untuk tidak mengulangi kesalahan-kesalahan yang serupa. Seterusnya, yang terakhir adalah cara Rasulullah memberitahu kesalahan dengan memberikan isyarat. Dalam kitabnya, Abdullah Nasih Ulwan memberi contoh bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memalingkan wajahnya ke arah yang lain ketika memperbaiki kesalahannya pada saat melihat wanita bukan muhrim. Berdasarkan contoh di sini, bermaksud Nabi memperingatkan seseorang dapat dilakukan menggunakan isyarat. Isyarat di sini adalah non-verbal, iaitu berbentuk perbuatan mimik muka seperti memalingkan wajah, membuat perubahan mimik muka yang kurang menyenangkan sebagai bentuk menyampaikan atau penyampaian kita kepada seseorang bahawa apa yang dilakukan oleh mereka adalah perbuatan yang kurang baik. Begitulah akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana menegur atau memberitahu kesalahan orang lain juga ada cara yang tersendiri. Sebenarnya terdapat banyak lagi cara Rasulullah
dalam menegur, antaranya memberitahu kesalahan dengan kecaman, memberitahu kesalahan dengan memboikot dan memberitahu kesalahan dengan memukul ataupun merotan. Jadi setiap cara menegur ini berbeza mengikut situasi. Sampai di sini saja video ringkas mengenai psikologi nabawi dalam cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberitahu kesalahan orang lain. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.